Hai, saya DJ Fas dan ini buku saya Nak Jadi Artis Rakaman. Rahsia untuk menjadi artis rakaman dengan lebih pantas dan efektif. Pengenalan, Nak Jadi Artis Rakaman. Hai, nama saya ABC dan saya boleh menyanyi dengan baik. Berilah saya peluang bernaung di bawah syarikat rakaman, tuan. Okey, benda macam ni memang susah nak dapat. Lebih-lebih lagi kalau korang nak disunting oleh satu syarikat amalan yang besar. Okey? So, kalau kita nak cari kerja tu memanglah lain lah, because kita boleh buat resume. Lepas tu kita bagi semua kredit-kredit yang best-best, korang boleh dapat kerja tu. Tapi untuk dalam tadi rakaman, sebenarnya tu susah sikit. So apa yang saya nak cakap sebenarnya ialah macam ni. Kalau korang nak berjaya dalam industri hiburan, dia bukan macam cari kerja. Dia sebenarnya lebih daripada tu. Korang memerlukan kerja yang lebih keras daripada tu. Dia bukan setakat tengok kat sijil saja. Itulah sebab kenapa saya tulis buku ni. Banyak orang ingat siapa yang boleh main alat muzik tu semua boleh berjaya dalam bidang muzik. Diorang ingat kalau boleh nyanyi, diorang boleh main instrumen, so boleh. Tak semestinya. Kerana kejayaan dalam industri hiburan ni, dia sama susah dengan industri lain. Dia nak masuk tu susah. Tapi ada teknik-teknik dia. Kerana macam ni, muzik ni adalah sejenis perniagaan, dia sejenis bisnes. So setiap bisnes yang kita buat, dia ada banyak cabaran dia. Dia bukan macam minta kerja. So saya kenal banyak artis kat luar. Okay, kat luar tu ada banyak artis-artis yang dia berbakat, dia orang banyak bakat dan boleh nyanyi, boleh main instrumen, dia orang famous pun ada. Tapi banyak yang tak nak beritahu pasal pengurusan. Macam dia orang lebih sibuk kepada macam okay, buat lagu, macam nak buat performance yang best, macam nak buat recording bunyi macam ni, macam ni. Tapi dia orang selalu terlupa bab management dengan bab business. Macam kenapa saya cakap benda ni? Kerana kalau kita berbakat dan punya produk yang bagus tetapi kita tak ada asas dalam bidang perniagaan, dalam bidang muzik ni, dia susah nak untuk kita nak bersaing. Maknanya semua orang ada bakat, banyak orang berbakat luar tu, tapi tak ramai yang tahu macam mana nak pergi ke depan. Okey, kalau korang nak berjaya dalam bidang ni, korang kena tahu dia punya peraturan, teknik dan macam mana nak berjaya dalam industri ni. So banyak orang ingat berada dalam industri muzik ni, untuk berjaya kita kena bernaung di bawah syarikat rakaman yang besar. Tapi let me tell you this, tak semua orang boleh dapat sign dengan record label yang besar. Jadi tak semestinya korang kena sign dengan record label. So ni good news dia. Banyak artis kat luar sana yang berjaya berada di bawah syarikat rakaman yang besar. Tetapi kalau nak start, kita boleh start dengan indie. Maksudnya kita boleh start buat, mula-mula buat sendiri dulu. Maksudnya pakai duit sendiri, buat promote sendiri, baru kita tunjukkan dekat record label tu yang kita ni valuable enough untuk diorang sign kita. Kan, okay, cakap tentang bisnes dengan kerja muzik ni, sekarang ni kan orang kata macam, oh sekarang ni semua orang download free, semua orang dah tak beli lagu, semua orang dengar lagu dekat Juk, Spotify. Macam mana nak buat duit kalau dah semua orang dengar free? Ya, soalan seperti macam, banyak orang kat luar tu dia orang cari makan dengan buat muzik je. Dia orang kata muzik ni susah nak maju, tapi ramai pula orang yang menjadi berjaya financially pula tu dalam bidang muzik ni. Macam mana dia orang buat benda tu? Dia tu banyak orang cakap macam, eh CD tak boleh jual lah kan, bila orang jual CD tak boleh beli. Tapi banyak, sampai sekarang banyak orang buat album, buat lagu tak henti-henti. Sampai hari ni kita dengar lagu baru. Macam mana orang-orang ni semua survive dan berjaya dalam bidang ni? Lepas tu macam, okay, dekat Malaysia ada beratus-ratus syarikat rakaman, dan tak semua lagu-lagu masuk radio, tak semua lagu-lagu ni masuk ke carta. Macam mana diorang boleh survive dan berjaya sampai ke hari ini? Dah setengah label tu dah 40 tahun, tapi diorang still lagi dalam industri ni. Macam mana diorang berjaya dan macam mana diorang maintain? Adakah diorang ni bertuah? Saya rasa tidak. Kerana mereka, setiap daripada setiap rakaman dan artis-artis ni, bekerja keras untuk menaikkan perniagaan mereka. Kalau korang nak jadi bintang, cara-cara yang paling baik ialah korang mesti tahu teknik-teknik selok-belok macam mana nak start dalam bidang industri ni. Dia memang macam ni, dia bukan bakat, dia lebih daripada tu. Dia kerja keras menggunakan teknik-teknik yang efektif. Kita mesti ingat yang Empire Rome itu tidak dibina dalam satu hari sahaja. Klise kan? Tapi itu yang benar sebenarnya. Kerana kalau korang nak berjaya, korang kena start daripada sekarang. Tetapi hasilnya tak dapat sekarang, dia akan dapat dalam 2 hingga 5 tahun at least. Ini yang tempoh yang normal lah untuk berjaya. Ada juga yang macam start-start terjadi hit, tapi biasanya kalau nak start, nampak perbezaan tu daripada 2 hingga 5 tahun lah, seperti perniagaan-perniagaan yang lain lah. That's why kalau kita nak start buat benda ni, kita kena start dari bawah, pelan-pelan naik.